السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. لا هادي له. اللهم صلي وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Para pendengar yang dirahmati dan dikasih Allah sekalian Jadi setelah ayat yang lalu menguraikan bukti-bukti tentang kemestian berlakunya kebangkitan Sekarang ayat ni bercerita tentang penyembahan berhala Dalam konteks membuktikan keesaan Allah SWT dan juga keburukan buatan syirik Perlu diingat bahawa akidah Islam seringkali hanya dilukiskan dengan keyakinan kepada Allah Yang Maha Esa dan keyakinan terhadap kemestian berlakunya hari kiamat Kita akan menemui ayat-ayat dan hadis yang hanya menyebut dua prinsip pokok ini Untuk mencerminkan semua akidah Islam Ayat ini mengatakan bahawa Allah membuat perumpamaan untuk kamu tentang kepasuan dan keburukan syirik yang diangkatnya dari di kamu sendiri supaya lebih jelas iaitu apakah bagi kamu wahai yang mempersekutukan Allah dengan satu ataupun salah satu daripada di antara kamu sebagai contohnya itu seorang miki hamba saya baik laki ataupun perempuan mereka pada hakikatnya adalah manusia sama seperti kamu apakah ada bagi mereka itu sedikit hak dan kewajaran untuk menjadi sekutu bagi kamu dalam pemilikan harta benda dan rezeki yang kami berikan kepada kamu maka dengan mikian kamu dalamnya iaitu dalam hak Amerika dan penggunaan harta itu memiliki hak dan sewenang-wenangnya sama macam mereka padahal kamu mengambil mereka untuk menjadi membantu kamu dan contoh yang dikemukakan ni kalau zaman dulu ada hamba lah zaman sekarang merupakan pekerja lah. kamu tak pernah menjadikan mereka ni partner ataupun shareholder kamu ataupun dalam kalau shareholder pun ada perundangannya bukan sewenang-wenang boleh campur tangan dalam satu company mereka hanya terlibat mungkin dia suruh meeting-meeting atasan saja bukan menjalankan syarikat sekarang kamu pening tak kepala kamu kalau sesiapa saja kamu ambil dia mempunyai kemampuan dan juga kelayakan untuk bertindak atau kapasiti yang sama dengan kamu. Tentu kamu berkata tidak. Nah, kalau demikian, mengapa kamu bersekutukan Allah dengan bahala-bahala yang sangat remeh, sangat aneh dan pelik kamu sendiri yang membuatnya. Sedangkan pekerja kamu ambil, tapi dalam bahawa Allah, kamu tetapkan untuk Allah dan Allah kena ikut dia cakap. Begitu. Jadi, ini menguraikan buruknya buatan syirik dan perumpamaan ini sangat touching, tuan-tuan. Sangat masuk akal. Untuk mereka yang melakukan syirik kepada Allah, hendaklah mereka sedar bahawa ini adalah satu pembuktian betapa jahilnya betapa buruknya betapa tak masuk akalnya tindakan yang kamu lakukan itu ini kata alimam tahir ibn ashur tafsirnya wa fi hadha ta'rid ta bil mutasallibin min fi shirkihim bi annahum laysu min ahli al-uqul wa laysu man yantafi'una ka qawlihi ta'ala wa ma ya'qiluha ya illa al-alimun ini adalah satu ta'rid ta satu kata-kata yang bersifat kiasan simpulan apa dipanggil ini dipanggil sebagai apa yang di situ untuk menunjukkan betapa mereka yang mengambil tuhan dan dewa-dewa sembahan apa yang mereka ambil selain daripada Allah Subhanahu ini apa yang mereka sembah patung berhala itu semua ini merupakan tanda mereka tidak menggunakan akal kerana dalam surah al-kabut yang lalu kita telah bincangkan ayat ke-43 wama yaqiluha ilal alimun jadi dalam konteks ini inilah dia satu sifat tabiat yang buruk yang ada pada mereka yang tidak menggunakan akal dan Allah telah memperumpamakan mereka dalam surah al-baqarah ayat 171 pernah kita bincangkan dahulu a'udzubillahi minasyaitanir rajim wamathal allazina kafaru kamathal allazina ya'iqu bi la yasma'u ila du'a aw Ha, bukun umyum fahum la ya'qilun. Perumpamaan orang-orang kafir ini adalah seumpama binatang yang tidak mendengar, melainkan apa dipanggil kepada mereka. Binatang itu dipanggil, dia dengar begitu saja. Dia tengok orang datang kepada tuannya, dia pun datang. Dia tak boleh nak berfikir. Maka demikianlah sifat yang dikemukakan oleh Allah SWT oleh Quran kepada orang yang tidak menggunakan akal ni yang menyembah saya daripada kepada Allah SWT supaya mereka sedar bahawa apa pun tidak mampu dilakukan oleh sembahan-sembahan mereka itu. Bahkan kalau datang seekor anjing pun kencing pada patung bahala itu, dia tak boleh nak buat apa-apa jadi kehendak orang-orang zalim ini mengikut hawa nafsu mereka menolak bimbingan seruan perintah daripada Allah ni boleh jadi menimbulkan kesan dalam benak orang-orang yang tidak mengerti bahawa itu terjadi luar kehendak Allah untuk menghilangkan tanggapan ini ayat ini menunjukkan bahawa Allah memberikan kepada manusia kebebasan untuk menerima dan menolak bimbingannya kaum musyrikin memilih untuk menolak sehingga Allah membiarkan mereka dalam kesesatan maka dengan demikian siapa yang dapat beri petunjuk kepada orang yang telah disesatkan oleh Allah kerana kesesatan itu adalah pilihan hanya sendiri pasti tak ada siapa pun dapat beri petunjuk kerana ini merupakan satu hukuman daripada Allah SWT kepada mereka apa dengan hati dan dikasih saya telah jelaskan bahawa para ulama ini mereka yang baca Al-Quran berinteraksi dengan Al-Quran mereka akan merasa resah gelisah sedih apabila mereka tidak dapat memahami tamsilan yang dikemukakan oleh Al-Quran lalu mereka mengatakan bahawa Al-Quran turun dengan tamsilan yang dikemukakan kenapalah saya bebal sangat tidak memahami apa yang dimaksudkan begitu kotornya hati saya kerana tak dapat menampung maksud ini dikehaki oleh Allah SWT Alah karuginya saya ni Tak lain tak bukan Kerana kotornya hati kita Bila kita tidak dapat memahami Apa-apa yang dikemukakan oleh Allah SWT Sebab itu kata Imam Syafi'i Siapa yang ingin Allah buka dan terangi hatinya Maka jauhilah dirinya daripada Mengucapkan perkara-perkara yang tidak berguna Tinggalkan maksiat Dan hendaklah dia ni Berusaha untuk memperbanyakkan ibadahnya Yang dilakukan secara bersembunyi-sembunyi itu Supaya tidak diketahui orang Barulah Allah akan buka kepadanya Hijab untuk dimahami perkara-perkara semikian Sebab itu tuan-tuan dalam kaitan ni saya nak bawa kepada tuan-tuan kisah para ulama bagaimana manhaj mereka dalam menuntut ilmu ya kesungguhan yang ada pada mereka kita ni bukanlah orang alim kita merupakan tulabul ilim kita ni penuntut ilmu tak siapa boleh mendakwa dirinya sebagai ulama hebat boleh disanjung dicium tangannya tidak kita semua merupakan tulabul ilim merupakan orang yang menuntut ilmu setiap hari kita belajar benda yang baru dan setiap kita pasti selalu merasa kesusahan dalam pembelajaran memahami Quran ni kadang-kadang rasa macam payah sangat memang ada perkara semikian berlaku dalam kehidupan barangkali kerana dosa-dosa yang kita lakukan yang menjadi penghalang kerana dalam hadis mengatakan bahawa seorang itu la yuhramu arizq li zanbin orang itu rezeki dalam hidupnya akan terhalang dan sebab dosa yang dilakukan antara rezeki adalah memahami al-Quran mendapat ilmu pengetahuan ini merupakan rezeki yang besar daripada Allah Taala kerana Allah menyatakan dalam surah al-Baqarah ayat 269 itu bahawa yu'til hikmah may yasha wa may yu'tal hikmata fakad khairan kathira siapa yang diberi hikmah maka dia mendapat kebaikan yang sangat banyak hikmah ni maknanya salah satu seperti yang pernah kita uraikan adalah merujuk kepada pengetahuan, kefahaman kepada Al-Quran, kefahaman dalam bab beragama sebagai contoh ni antara amalan seorang tokoh Islam, Syekhul Islam yang sangat cerdas ini, memiliki hafazan yang luar biasa daripada kecilnya, cinta kepada ilmu sampai tak sempat nak berkahwin kerana menuntut ilmu. Inilah contoh yang terbaik tentulah Rasulullah. Tapi menceritakan para ulama Islam ni seperti Al-Imam An-Nawagi Al sebagai contohnya kerana kesibukan menuntut ilmu itu sampai tak sempat berkahwin. Contoh yang baik yang kita ambil adalah Rasulullah itu yang paling baik. Tapi contoh para sahabat, para ulama, para salih ni wajah juga kita baca. Maka Syekhul Islam ini Kalau berada dalam kesukaran Tak faham satu benda Dia pun kepada Allah SWT Seringkali Bila minda aku ni Masa beku Masa tepu Tak faham masalah yang aku baca Quran yang tidak aku faham Aku bersifar kepada Allah SWT Sampai seribu kali Allahu Akbar Aku akan terus bersifar Sampai Allah buka untukku Hijab Supaya aku dapat memahami Apa yang dikandalkan Dan doa para ulama lah Tentu akan ambil Sebagai panduan Allahumma Mufahimah Suhaiman Allah Allahumma Mu'allimah Ibrahim allimni Ya Allah Tuhan yang beri ilmu kepada Nabi Ibrahim AS Beri ilmu kepada aku Wahai Tuhan yang beri kefahaman kepada Nabi Sulaiman Berilah kefahaman kepada aku Begitu juga Allah Mafaqihni fiddin wa'alimni al-hikmah Ya Allah beri kepada aku kefahaman dalam agama Quran ini dan bukalah hijab Kesukaran aku untuk memahami apa yang kau maksudkan ni Wahai Tuhan Beri kepada aku hikmah Beri aku kebiasaan Beri aku talent Beri kepada aku knowledge Jadi kalau mereka ni Kalangan salafu salih Salafu nasalih Ulama-ulama terdahulu Bila mereka masih sukar Nak memahami ayat-ayat Quran ni Mereka pergi ke masjid Berdoa kepada Allah Beri sifar beribu kali Minta kepada Allah Taala supaya diberi kefahaman dalam perkara tersebut. Allahumma mu'alima Ibrahim, halimni, Allahumma mufahima Sulaiman, fahimni. Kerana kefahaman ni satu rezeki tuan-tuan. Malah kefahaman ni merupakan rezeki yang paling besar yang Allah beri kepada seorang. Bila kita baca contoh-contoh tafsiran yang dikemukakan di sini, orang beriman dengar ayat seperti ini dia bertambah beriman dia bertambah subur perimannya. Kuna nakra'ul Quran fazadna imanan. Kata para ulama seperti Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu ataupun Sayyidina Umar sendiri berkata ataupun Sayyidina Abdullah bin Amr kami baca Quran kami bertambah iman. Kerana setiap setiap perkara itu ada jawapan dalam Quran semakin dibaca semakin kita lanjut semakin dibaca semakin kita rasa cahaya diri kita rasa satu lautan kasih sayang Allah SWT kita baca satu buku lama-lama kita akan jemu bagilah kepada kita percuma untuk dibaca lagi kita tidak akan melakukannya tetapi beza daripada Quran setiap kali kita baca kita akan nemu rasa-rasa yang baru maka ini satu nikmat yang paling besar bila kita habis Ramadan ni berusaha untuk memahami Quran bukan untuk khatam semata-mata itu penting tapi juga untuk faham jadi itu sebab Muawiyah bin Abi Sufyan radhiyallahu anhu meriwayatkan daripada Rasul Allah sallam bahawa siapa yang dikehendaki oleh Allah untuknya kebaikan may yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din siapa yang Allah kehendaki untuknya kebaikan hadis sahih riwayat bukhari ni maka Allah akan beri kepada yang kefahaman dalam bab agama sebab saya sebut perkara ni kerana ia berkaitan sangat dengan kehidupan kita iaitu dalam konteks tamsilan yang Allah kemukakan ke sini untuk kita faham dan kita sampaikan ini nikmat yang paling besar bila kita memahami dia masuk meresap diri kita dan kita berusaha untuk menyampaikannya kepada orang keliling kita sebab apa yang saya nyatakan di sini dalam konteks contoh tafsiran Allahu Allah bawa ni bila kita faham maka satu rezeki yang besar daripada Allah kita makin rapat dengan Allah kita ingin mendapatkan lebih banyak lagi kefahaman kepada Al-Quran maka menjauhkan diri daripada Al-Quran dengan tidak membacanya menyebabkan sebagian besar daripada rezeki dan kehidupan kita hilang jadi salah satu penutup pintu rezeki adalah dosa seperti kata Imam Syafi'i tadi kedua dunia akan dosa maksiat ni semua akan bentuk hijab yang menghalang cahaya daripada mendebusi relung-relung hati kita sebab itu daripada sahabat radiyallahu anhu bahawa Rasulullah SAW bersabda seorang itu pintu rezeki dalam hidupnya ditutup karena dosa-dosa yang dilakukan menyebabkan pintu rezeki ini tertutup satu daripada rezeki yang kita gambarkan tadi adalah merupakan kefahaman jadi tuan-tuan ni boleh tengok bila kita lihat dalam kitab Al-Burhan oleh Imam Zarkashi sebagai contohnya bahawa menceritakan tentang ilmu Al-Quran ni dia hanya dapat diperoleh manusia hati yang bersih, yang bersih yang suci yang dekat dengan Allah SWT sebab hati ni kata Imam Ghazali dia sumpah pun cermin bila dosa dilakukan maka dia ibarat kotoran yang melekat kepada cermin tadi bila seorang melakukan dosa maka noktah hitam ni akan kekal dalam cermin tadi sampai cermin itu tak boleh berfungsi lagi bayangkan kalau cermin itu merupakan cermin kereta yang akan kita pandu apa banyak tempat yang kita akan langgar mungkin kita membahayakan diri kita sendiri dan orang lain jatuh ke lembah dan sebagainya jadi kembali kepada ayat ini tadi musyair ke-8 29 Allah menggambarkan bahawa orang yang zalim yang tidak mahu berfikir ini yang hatinya telah pun gelap daripada mendapat hidayah Allah SWT dia tidak akan ada siapa pun dapat memberi tunjuk kepadanya baik kita masuk kepada ayat berikutnya mencerisi ayat yang ke-30 A'udzubillahi minasyaitanirrajim Fa aqim wajhaka lid-dini hanifa fitratallahi allati fatarannasa 'alayha la tabdila li khalqillah dhalika ad-dinul qayyim walakin aktharan-nas la ya'lamun Subhanakallahu alazim Maka hadapkanlah wajahmu dengan lurus kepada Allah Subhanahu kepada agama Allah tetaplah atas fitrah yang Allah telah ciptakan manusia mengikut fitrah itu tiada perubahan pada fitrah Allah itulah agama yang lurus tapi kebanyakan manusia tidak mengetahui lihat kuliah lalu saya beri penekanan tuan-tuan terhadap perkataan qawama aqim sebagai contohnya jadi perkataan di sini lagi sekali diulang perkataan aqim kemudian qayyim nampak tak ini semua asal perkataan yang sama iaitu qaf waw mim qawama dan telah saya uraikan sedikit tentang kualiti yang daripada seorang lelaki kepimpinan qawamun tengok ini menariknya keserasian yang luar biasa pada pemilihan perkataan-perkataan Quran ini kerana ia meluruskan minda orang beriman yang baca untuk persiapan menjadi ketua dalam konteks yang Allah kehendaki kepimpinan itu mestilah sifat-sifat ini. Lagi yang menariknya penggunaan perkataan Quran ada perbezaan iaitu fitrat Allah. Kenapa digunakan huruf tak mabusuta ataupun tak maftuha di sini? Bukannya tak marbuta seperti ha tu kan? Sedangkan fitrah kalau kita je fa ta ra tak marbuta. Tapi di sini kenapa tak mabusuta ma ataupun tak maftuha? Fitrat Allah. Perhatikan pada muka surat 236 tafsir Ibn Kasir 7 ni. Ini merupakan cara penulisan Al-Quran. InsyaAllah dalam kuliah akan datang saya akan huraikan kepada tuan-tuan apa yang disebut oleh Imam imam Azharkashi dalam Al-Burhan tentang tentang kaedah penulisan Quran yang ada perbezaannya berbanding dengan tulisan bahasa Arab. Nanti saya akan terangkan kepada tuan-tuan bagaimana dalam penulisan Quran yang ada perbezaannya, kenapa ada perbezaan seperti itu. Macam ayat sebagai contohnya Fitratullah kemudian sunnah al-awalin, sunnah ni pun ejaannya tak mafsutah, bukannya tak maftuha. Kenapa ada perbezaan ini Bandingkan dengan tulisan bahasa Arab yang kita maklum, kita gunakan seharian. InsyaAllah, kuliah akan datang saya akan huraikan sebab-sebabnya. Wallahu'alam, a'lam. Sallallahu alaihi wa'ala alihi wa وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين وبارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته